Pemandu trailer yang dikhuatiri lemas selepas trailer balatnya terjunam ke dalam tasik di kilometer 47 Jalan Loging Gua Musang Kelantan ditemui mati. Mangsa Kamaruzaman Salihuddin, 33 tahun, ditemui terperangkap dalam kenderaan berat itu kira-kira pukul 2.30 petang semalam. Operasi mencari dan menyelamat mangsa melibatkan anggota polis ibu pejabat polis daerah Gua Musang, Balai Bomber dan Penyelamat Gua Musang dan Pasukan Penyelamat DI Kota Baru. Ketua Polis Daerah Gua Musang, Superintendent Sik Chun Fun berkata, mayat mangsa ditemukan di bahagian tempat duduk penumpang. Pada jam lebih kurang 2.30 petang tadi, kita telah berjaya mengeluarkan mangsa daripada lori yang terlibat dalam nahas jalan raya tersebut. Dan dalam kejadian ini, kita terpaksa minta bantuan kren untuk mengangkat kepala lori daripada dalam air, dibawa naik ke atas. Kemudian dengan bantuan pihak bomber, kita telah berjaya mengeluarkan mangsa yang tersepit dalam kepala trailer tersebut. Terdapat 10 orang anggota daripada Balai Bomber dan Penyelamat Gua Musang berserta dibantu oleh 7 orang anggota daripada unit Subah, di mana hasil daripada bantuan yang kita menggunakan kren untuk mengangkat badan lori tersebut, kita berarti terdapat satu mangsa yang tersebut lah di mana kabin lori ini. Dengan menggunakan peralatan yang khas yang digunakan, kita berjaya mengeluarkan mangsa lah. Mayat mangsa telah dibawa ke Jabatan Forensik Hospital Gua Musang untuk bedah siasat.